Okey, 2, 3, 4, 4. Kalau ada yang tak faham, boleh tanya terus. Eh? Okey, soalan 75, nombor 1. G. 2, 3, 4 cm tambah 1.5 cm. Dia nak jawapan pun dalam sentimeter. Soalan dalam cm. Soalan dalam cm. Jawapan dalam cm. So tak ada masalah. Kamu tukar dulu yang pecahan tu kepada nombor perpuluhan. Kemudian terus tambah. Okay. Hari tu cikgu dah tunjukkan. 4.25. Okay eh. Dah lama tak tulis. Cantik sikit tulisan cikgu. Okay. Boleh? Boleh. Okay. Nombor 2. 1.8 cm tambah 2. 1/2 cm. CM, CM, jawapan pun dalam CM. Ha. Kamu bila buat hati-hati eh. Tengok soalan, tengok jawapan. 43. Boleh baca kan? Tulisan cikgu 43. Okay. Kalau betul, tanda eh. Right. Ambil warna merah, tanda. Right. Kalau salah? Kalau salah, pangkah lah. Kalau salah, pangkah. Kalau tak buat? Jawab. Cikgu dah cakap dah tadi kan? Kalau tak buat salin dulu soalan, eh jawapan nanti kira. Kalau kamu tak buat, bukan cikgu yang tak pandai eh. Ha, kamu yang tak pandai. Okey, nombor 3. 84 mm. Ha, tengok lah soalan dia dalam cm. Jawapan dalam mm. Okey, jawapan 84 mm. Nombor 4. Kalau betul tanda right eh. Eh, siapa yang duduk kat tengah jalan tu bunyi motor kuat tu? Duduk tepi jalan sikit eh. Okay, nombor 4, 48 mm. Apa cikgu? Ha? Apa motor? Tadi ada bunyi motor kuat. Cikgu cakap jangan duduk kat tengah jalan. Duduk tepi jalan. Bahaya duduk tengah jalan. Okay, nombor 4, 48 mm. Nombor 5, 2 km, 700 mm. Tema eh. Eh boleh eh? Tak laju kan? Tanda je betul atau nombor satu. Ya, saya 3 salah. 3 salah? Eh, baru nombor 5 dah 3 salah. Macam mana ni Fadil? Okey, nombor 6. 3 km. 950 mm. Okey, kalau betul right, kalau salah pangkah. 7 300 cm. 8 230 cm. Laju cikgu. Apa dia? Laju ni. Laju. Okey ah, cikgu tunggu. 1. 7 300 cm. Okey, tak ada buat 7 dulu. Sekarang nombor 1 sekejap lagi. 8 230 cm. Dapat eh? Dah eh? Nombor 1 tadi 4.25. Okey. 4.25, nombor 1. Nombor 2 4.13 cm. Dah. 4.3. Leh. Okey. Okey, nombor 9. 22 mm. Eh, nampak. 22 mm. Nombor 10. 4.4 cm. 11.
3.1 meter. Nombor 12, 4 meter. 15 cm. 13. 15. Berapa? Siapa nak bagi jawapan? 3355. Ah, pandai. 3355 meter. Soalan dia kilometer. Ah, tu pasal nombor dia jadi ribu-ribu sebab jawapan dia dalam meter. Okay, last. 1 kilometer 830 meter. 1 km 830 meter. Okey, kalau betul tanda jerit. Nombor 6 berapa? Nombor 6. 3 km 950 m. Okey, dapat semua? Ah, ada Aziz baru masuk. Aziz. Okey, Aziz, kita orang dah semak muka surat 75 eh. Okey, next semak muka surat 76. 76 belum. Belum apa? Belum buat. Tak buat? Bukan cikgu duduk suruh buat ke dulu? Mana tu? Ha, tak buat eh. Mana buat? Kau tak buat eh, Naras. Aku tak buat. Mana tu? Cikgu tak pergi tu apa-apa pun. Ada. Ada. Cuba cek kat WhatsApp. Kau orang raya awal sangat tu. Ha, cek kat WhatsApp. Okay, tengok muka surat 76. Okay. Satu, okay. Yang tadi tambah, yang ni tolak. Okay, tengok soalan dia. CM tolak CM, jawapan adalah CM. So, tak ada masalah. Tukar je nombor dia kepada nombor perpuluhan, tolak macam biasa. Okay, nombor satu, sifar perpuluhan 55. CM. Okay, nombor dua, nombor dua, 1.7. CM. Okay, nombor tiga, 29 mm. Hai, soalan dalam soalan je 3 je cikgu. Kenapa jawapan jadi 29? Lah iyalah. Soalan cm, jawapan dalam milimeter. Okey, no, okey kalau betul semak eh tanda eh. Kalau salah bangkah tu dia jawapan betul. 4. Kalau tak buat. 7. Kalau tak buat, tulislah jawapan kat tepi dulu nanti kiralah. Okey, nombor 4. 7 mm. Nombor 5, 1 kilometer, 100 meter. Nombor 6, 1 kilometer, 660 meter. Nombor 7, lajunya cikgu. Okey, cepat. Nombor 5, 1 kilometer, 100 meter. Nombor 6, 1 kilometer, 660 meter. 7. Kenapa Fadil? Fadil cakap apa? Ada apa nombor 7? Okey, nombor 7 248 cm. Nombor 8. Kacau lah. Nombor 8, 167. Oh, soalan dia sikit je nombor. Jawapan dia beratus-ratus. Yelah, soalan meter. Jawapan sentimeter. Jangan buat-buat terkejut ni. Okay, nombor 9. 18 mm. 10. 1.9. 11, sifar 0.95. 12, 2 meter 85 cm.
Ataupun kalau dalam meter je, sebab dia nak jawab meter je cikgu. Okey, 2.85 cm. 2.85. Sebab 85 cm bahagi 100 dapat 0.85. Okey, nombor 13. 2.044. 2.044. Okey, nombor last 1 km 302. Apa ni M? Okey, dia salah tu eh, M eh. 1 km 302 M. M. Okey. Boleh? Cik. Apa dia? Nombor 5 berapa tadi? Nombor 5 satu jarak 100. Nombor 5 1 km 100 meter. Okey, boleh. Okey, baik. Untuk hari ni, okey, buka buku aktiviti. Sorry. Buku teks, buku surat. Surat berapa eh? Dah lama dah buka buku teks. Ah, ni buku surat 186. 185. Siapa yang tak jumpa buku teks dia boleh tengok kat depan tu. Okey, darab unit panjang. Maksud berapa? 185. 185. 185. Okey dah eh. Okey, sebenarnya dulu awal-awal tahun dulu kita dah belajar dan okey kita dah belajar tambah perpuluhan, tambah pecahan. Okey, sekarang ni kita masuk tajuk panjang. Dalam panjang kita akan buat operasi tambah pecahan panjang, tolak pecahan panjang. Okey, hari ni dia dah masuk operasi darab dalam unit panjang. Okey, darab ni pun macam nombor biasa. Kalau nombor bulat, okey tak ada masalah, terus darab. Kalau okey macam contoh yang pertama, tengok. Contoh pertama tu nombor apa? Contoh pertama ni nombor pecahan. Nombor pecahan 2.8. So, okey, nombor yang banyak letak dekat atas. 2.8 tu banyak, nombor dia panjang. 6 nombor pendek letak bawah. Okey, darab macam biasa 2.8, darab 6. Okey, kita buat operasi darab. Kemudian letak titik. Letak titik tu macam mana cikgu? Okey, kira berapa lepas titik ada berapa nombor? Lepas titik ada satu nombor kan, nombor 8. So hasil darab tu kamu letak je satu titik. Dapatlah jawapan 16.8. Okey, boleh ya kalau contoh yang pertama tu? Dia kata cikgu ada soalan lain pula. 1.3 darab 5 katakan. Nampak kan cikgu buat eh? 1 darab 5, 5. Sorry. 3 darab 5, 15. Okey, 5 tak bawah, 1 tak atas. 1 darab 5, 5. 5 tambah 1, 6. Okey, 13 darab 5 dapat 65. Okey, jangan lupa letak titik. Titik ada 1. So, 6.5. Okey, boleh kan macam tu? Okey, tengok contoh B. Contoh B tu pun sama juga. Nombor bulat darab nombor pecahan. Cumanya dia ada 2 digit. 14 tu 2 digit. Okey. Kemudian tengok jawapan dia, soalan dalam cm. Jawapan dia nak dalam m. Dalam mm. So kita darab dulu, dah dapat jawapan, baru kita tukar kepada jawapan dalam mm. Tengok dia buat kat sebelah ni. 19. Okey, dia tukar terus kepada mm dulu. 1.9 cm tu sama dengan 19 mm, darab 14. Darab 14 dapat 266. So jawapan dia 266 mm. Okey, tak apa, cikgu explain dulu, nanti kita tengok buku aktiviti. Okey, tengok contoh yang kedua ni.
Tadi satu A, satu B. Contoh yang kedua ni pula. Ha, dia melibatkan nombor pecah. Nombor pecah. Han, nombor pecahan. Tengok kan, tengok dekat bawah tu. Okey, 56 darab 7, 3 per 4. Okey, nampak? Mana perginya nombor 7, 3 per 4? 7, 3 per 4 tu nombor bercampur. Bila kita nak buat operasi darab, kita tukarlah nombor bercampur itu kepada nombor pecahan tak wajar. Pecahan tak wajar. Macam mana dia tukar 7, 3 per 4? Okey, 7 nombor bulat, darab nombor bawah. 7 tu darab 4? 7 darab 4? 7. 28. Okey, 7 darab 4, 28. 28 tambah 3? Dapatlah 31 yang atas ni, nampak? 31 per 4. Okey, dah tukar nombor tu pada pecahan wajar. Barulah kita darab dengan nombor yang 56 tadi, nampak? Dikecilkan. Dia bahagi dengan 4. 4 bagi 4 dapat 1 bawah dia. 56 bagi 4 dapat 14. So 14 darab 31. Dapatlah 4, 3, 4. Okey, unit dia tengok. Soalan dalam meter dia nak, soalan dalam meter atas ni nampak? Dia nak jawab dalam cm lah. Jangan lupa tu. Tukar. Okey. Tengok contoh yang ketiga pula. Ha, contoh ketiga ni. Contoh yang ketiga, 4, 5 ni. Ha, yang ni senang. Darab 100. Darab 1000. Darab 10. Ha, kita just tambah kosong lah macam biasa kan. Ingat lagi kan? Ingatlah kalau darab 10, kita kalau darab nombor dia jadi lagi besar. Okay, so titik permulaan tu kita gerak ke kanan. Kalau bagi nanti esok, kita gerak ke kiri. Okay, ni cakap lagi makin keliru. Okay, tengok buku aktiviti. Surat 77. Okay, buka buku aktiviti, tengok buku surat 77. Okey, tengok soalan yang pertama. 3 darab 1, 3 per 4. Okey, soalan cm, jawapan pun dalam cm. Okey, apa yang kamu kena buat ni? Tukar dulu pecahan kepada tak wajar. Tukar dulu nombor bercampur kepada pecahan tak wajar. Okey, buat sama dengan 3 darab. Okey, 1 darab 4 berapa? 1 darab 4? 4 tambah 3? 7. 4 tambah 3? 7. 7. So, pecahan dia 7 per 4 darab 3. So, untuk soalan ni, kamu kena darab 7 darab 3. Nombor atas, darab nombor atas, bahagi nombor bawah. 7 darab 3 bahagi 4. Cuba buat. 7 darab 3 bahagi 4. Tep. Let me do this. Okey, dia boleh tinggal juga jawapan dia dalam bentuk pecahan. So 7 darab 3 dapat berapa? 21 per 4. So 21 bahagi 4. Berapa? 4 kali 4 16, 5 kali 4 20. Baki berapa? Baki berapa tu? Cikgu dah tulis tu? Satu. Laki satu. So jawapan boleh tulis dalam tu je. Lima. Lima dapat mana cikgu? Ni nombor atas ni lima. Satu per empat. So itu jawapan dia. Lima. Satu per empat cm. Okay? Boleh? Okay, kata dalam jawapan dia, kalau jawapan objektif, dia tak nak jawapan pecahan. Dia nak jawapan
nombor pecahan. So kamu kena selesailah. Satu ni tadi tambah kosong. 10.2 × 4 = 8 Macam itulah sampai habis. Okay, dia nak jawapan dia ni, kita bagi jawapan dia macam ni je. Okay, boleh? So jawapan dia 5, 1/4 Okay, tengok soalan nombor 2. Ah, yang ni senang. 5 darab 2.3 So terus darab je. 2.3 darab 5 Tapi ingat eh, jawapan ni tengok. Soalan si M. Jawapan nak MM. Ah, jangan lupa tukar. Okay, cuba darab. 2.3 darab 5 Cepat. Cuba buat. 2.3 darab 5 Ikut nombor 2 sana, cikgu. Darab lah. 2.3 darab 5 Tak, nombor 1. Nombor 1 tu tadilah. Tak tengok. Jawapan dia 5/4 5/4 Okey, yang ada nombor 2 tadi. Ada yang nak dapat jawapan dah? Nombor 2. Ya. 2.3 darab 5 Itu dalam cm, kena tukar eh jawapan dia dalam mm. Okay, 3 darab 5 berapa? 3 darab 5 15. Okay, 15. 5 tulis bawah, 1 tulis atas. 2 darab 5? 10. 10 tambah 1? 11. 11. Titik jangan lupa letak. So, 11.5 cm. Dia nak jawapan darab M. Cm nak tukar mm darab berapa? Darab 5. Hei, dah nak 10 lah. 10. So, jawapan dia 115 mm. 115 mm. Kalau dalam si M tadi, jawapan dia 11.5. Kalau dalam mm, sebab jawapan dia nak dalam mm, 115. Okay, boleh? Boleh. Okay, tengok nombor 3. Nombor 3. Nombor 3. Kau berlari tengah kelas. Eh, sabarlah. Dia lagi tunggulah. Kenapa tak pergi sekarang? Pergi kedai. Kedai. Alok Man baru masuk ke? Oh, tak buka kem. Alah, kita jalan balik. Okey, baik. Buka. Pergi tujuh. Adi letuk lah. Nampak Alok? Atira, oh my Atira. Sekejap. Sorry, saya kata-kata. Okey, baik. Okey, tengok nombor 3. Nombor 3, 7 darab 1.5 Dia nak jawapan dalam KM, dalam M. Nanti kita dapat jawapan dalam KM. So, yang selepas nombor titik perpuluhan tu, kamu tukar je kepada meter. Sebab yang, okey, yang, okey, kata jawapan dia kata dapat 2.2. So, jawapan dia 2 tu 2 KM. 2 yang depan ni 200 mm. Ha, tu contoh eh. Sekarang kita darab dulu. 1.5 darab 7. Okey, dapat berapa? 5 darab 7 berapa? 35. Betul. 5 darab 7 berapa? 7 darab 5. 35. Okey, betul. 35. 5 tulis bawah, 3 tulis atas. 1 darab 7. 7. 1 darab 7. 7. 7 tambah 3. 10. Okey. Titik perpuluhan jangan lupa. So 10.5. KM. 10 ni 10. KM. 5 tu. 5 KM berapa M? 500. Mana cikgu dapat 500 cikgu? 0.5 darab. KM nak tukar M darab 1000. So 1000 ada berapa kosong? 1000 ada berapa kosong? 3. So kita gerak titik tu 3. 1, 2, 3. Jadilah 500. Okay, dah. Okay, tengok. Dah siap nombor 3. Dapat 10 km, 500
Meter. Okay. Okay, nanti. Okay, sekejap lagi terehat ni. Ha, boleh lagi kantin makan. Pergi dapur lah eh. Okay, nombor empat. Tengok nombor empat. Okay, dah ada tunjuk tadi. Nombor pecahan. Darab. Nombor lima. Okay, senang. Nombor perpuluhan. Nombor enam. Nombor pecahan. Nombor tujuh. Nombor perpuluhan. Nombor lapan. Nombor pecahan. Nombor sembilan. Nombor pecahan. Nombor sepuluh. Nombor perpuluhan. So, nanti nombor empat. Sampai nombor 10, sila buat sendiri. Nanti bila pula ada kelas, kita bincang jawapan dia ya. Okay, sekian saja kelas untuk hari ini. Jumpa lagi. Bye. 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 Kalau ada apa-apa nak tanya, boleh je WhatsApp ya. Kalau dah pening sangat nak kira, tak dapat lah WhatsApp je. Bye. Okay. Okay, jumpa lagi. Bye. Lagi bye. Bye. Ooh, okay, sekarang. Kurang buat bye tak live juga. Sekarang aku nak buat sesuatu.